Penantian hampir 2 tahun tidak dapat mengerjakan umrah akibat COVID-19 berakhir. 11 jemaah menjadi kumpulan pertama negara berlepas ke Tanah Suci semalam. Wartawan Firdaus Muhtar sempat bertemu jemaah ini di KLIA. Syukur dan gembira terpancar pada wajah jemaah setelah hajat yang tertangguh termakbul. Jemaah bertuah ini bakal menjalani ibadah umrah di Mekah dan Madinah selama 12 hari 10 malam di sana. Bersyukur sangat-sangat sebab sebenarnya kita dah, saya rasa semua orang pun ada niat untuk nak pergi tunaikan umrah. Tapi disebabkan pandemik, benda ni kiranya bila kita dapat, benda ni kita dapat tahu benda ni boleh pergi, dan peluang tu ada, saya pun terpilih. Alhamdulillah, bersyukur sangat-sangat. Saya rasa betul-betul macam sebab semualah, sebab macam rasa dipanggil Allah Subhanahuwataala. Sebab yalah, saya biasanya saya memang target 2020 nak pergi lepas balik haji tu, tapi oleh kerana kes COVID ni tutup, and then saya bertahan je lah, rindu untuk di sana. Persiapan awal dilakukan bagi memastikan segala syarat ketat yang ditetapkan Arab Saudi dipatuhi. Ini termasuk jemaah perlu lengkap 2 dos vaksin sama ada Pfizer, AstraZeneca, Moderna dan Johnson & Johnson. Okay, jadi jemaah kita ni alhamdulillah telah berjaya melepasi 2 dos dan telah berjaya melepasi tarikh matang 14 hari. Okey, dan sebelum kita berangkat ni mereka dikendaki membuat swab test lah dalam masa 72 jam ataupun 3 hari. Jadi saya boleh kata alhamdulillah mana yang terpilih ni ataupun mana yang telah berjaya saringan terakhir ni, inilah yang mereka boleh pergilah. Syarikat ini menyasarkan maksimum 24,000 jemaah umrah akan ke Tanah Suci tahun depan. Alhamdulillah, akhirnya termakbul 11 jemaah umrah yang pertama untuk ke Tanah Suci bagi mengerjakan umrah. Dan mereka haruslah mengikuti SOP yang telah digariskan dengan 2 dos lengkap. Firdaus Mokhtar, Berita RTM.